Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi anak-anak tetangga 5. Ok, tajuk hari ni ialah Reka Bentuk Industri. Ok. Bidang Reka Bentuk Industri merupakan disiplin ilmu yang menggabungkan teknologi dan kreativiti dalam penghasilan sesuatu produk. Penekanan bidang ini adalah untuk menghasilkan produk yang berfungsi dan mempunyai nilai estetika. Okey, kita dah belajar dah pada uh, tingkatan tiga tentang fungsi estetik. Uh, tingkatan dua pun dah belajar juga. Okey, setiap produk mestilah ada, ada fungsi, ada estetikanya tersendiri. Okey, pemikiran secara kreatif, inovatif dan penggunaan teknologi penting untuk menghasilkan produk ataupun ha, cikgu selesa sebut produk tapi bahasa betul untuk bahasa Melayu ni produklah yang berkualiti serta mendapat aa, dapat memenuhi kehendak pengguna. Okey, bila kita design sesuatu produk, kita mestilah kena utamakan kehendak pengguna. Okey, ha, ini adalah pengenalan lah tentang reka bentuk industri. Okey, uh, reka bentuk industri ialah satu proses, uh, kalau ini kita tengok persepsi seni, yang menekankan kreativiti dalam mencipta dan mereka bentuk satu produk untuk tujuan, untuk tujuan utilitarian. Uh, apa dia utilitarian ni? Okey, kita tengok dekat glosari Apakah utilitarian? Kita tengok dekat U ni. Okey, utilitarian. Kalau cikgu boleh highlight kan. Ha, ini ya. Utilitarian ialah sesuatu yang memberi manfaat yang besar kepada manusia. Ha, inilah keistimewaan kalau kita nak jadi pereka industri, pereka produk industri atau uh, kita mestilah mencipta sesuatu yang memberi manfaat yang besar lah manfaat yang apa banyak banyak fungsi kalau boleh satu satu produk kalau banyak fungsi lagi bagus okey itu utilitarian dan memudahkan kehidupan manusia penyelesaian masalah merupakan perkara asas dalam proses reka bentuk satu produk okay itulah kita nak buat satu produk tu sebenarnya kita ada masalah-masalah tertentu ingat lagi dah waktu cikgu ajar tingkatan 3 kamu nak mencipta satu-satu produk kita nak cipta hari tu apa kerusi, kerusi yang yang version kamu sendiri sebagai pereka untuk industri kan apa masalah kerusi di sekolah kita dan sebagainya so masalah itulah yang menyebabkan kita nak cipta sesuatu produk yang baru versi yang baru yang lebih bermanfaat untuk pengguna merupakan perkara asal dalam reka bentuk suatu produk secara amnya bidang ini berpotensi untuk menjana sumber pendapatan dan mencipta peluang pekerjaan serta menaikkan imej negara ha nah, yang ini dari konteks ekonomi bila kita mencipta produk-produk yang berkualiti kita dapat menjana sumber pendapatan. Kita dapat jual, orang dapat beli dan apa, negara akan dapat uh, dia panggil apa tu uh, penda kita dapat menjana pendapatan lah uh, dan negara juga dapat uh, mewujudkan peluang pekerjaan dan sebagainya. Okey. Dan menaikkan image negara. Ha, Banggalah kalau produk kita ada di luar negara. Kita tengok, made in Malaysia. Okey. Prospek ala tujuh mereka bentuk industri. Mereka bentuk industri menawarkan peluang kerjaya yang luas selari dengan dasar industri uh, kreatif negara kerajaan. Uh, dalam bidang ini merangkumi pelbagai disiplin yang berbeza. Rangkumannya termasuk penghasilan produk pengguna paling asas sehingga produk berteknologi tinggi. Ya, produk kita ni tak uh, dia ada semua aras level. Okay, ada yang paling basic sekali, paling asal sekali sehinggalah yang paling teknologi, high tech lah. Ha, berteknologi tinggi. Okay, kalau kita tengok kat sini, reka bentuk industri berkembang mengikut perkembangan pasaran dan kehendak pengguna. Oleh itu, menjadi cabaran kepada reka bentuk industri. Ya. Ha, kalau kamu ni dah tingkatan lima, dah boleh dah tengok-tengok kejaya-kejaya ini. Adakah kerja ini sesuai untuk saya? Ha, okay. Ha, dan kalau kita nak nak ambil kejayaan ini sebagai kejayaan kita, kita kena tahulah cabaran-cabaran dalam kejayaan ini. Okey, uh, menghasilkan reka bentuk mengikut kehendak pasaran. Uh, so, kita boleh tengok uh, market kita, pasaran ni apa pengguna nak sekarang ni. Uh, macam itulah. Okey, kalau kita tengok uh, kaedah yang tradisional, kaedah orang terdahulu. Okey, kita tengok uh, ini masak pakai periuk dapur kayu. Okey. Uh, manakala penggunaan teknologi uh, dah pakai dapur elektrik. Kan? Yang kita tengok ada sekarang ni tak ada api pun. Tapi uh, kita boleh panaskan, kita boleh masak dan sebagainya. Kan? Ha, uh, itulah teknologi uh, hasil inovasi produk-produk mereka bentuk industri. Okay, kalau dulu kita sapu dengan penyapu lili. Kan? Uh, kita kita ambil Uh, kita kumpul lidi-lidi daripada pokok kelapa, pokok nyok. Okay, kita kumpul-kumpul-kumpul, kita ikat. Lepas tu, uh, kita boleh buat penyapu lah. Uh, tapi dengan teknologi yang sekarang ni, kita tengok ada apa tu, uh, robot vacuum kan. Uh, dia bergerak di, di lantai tu kita on je, dia bergerak. Okay, dan dia akan sedut semua debu-debu yang ada. Ha, itulah kita, seronoknya kita belajar jadi pereka bentuk industri ni. Dia tidak ada, uh, orang kata apa tu, tidak ada, uh, selagi ada manusia ni, selagi ada kehendak-kehendak uh, yang baru, ha, kita akan tengok macam-macam uh, produk akan keluar di pasaran. Ha, uh, 2020 macam ni, 2021 macam ni, 2020 30 nanti lain pula produknya. So okey, kejayaan berkaitan dengan bidang ini ialah mereka bentuk produk. Okey, kita tengok apa dalam tajuk 3.5 ni kita kena tengok apakah kejayaan kejayaan yang ada uh, dalam mereka bentuk industri ni. Okey, yang pertama mereka bentuk produk. Okey. Yang kedua, pereka bentuk perabot. Yang ketiga, pereka bentuk otomotif. Otomotif. Okey, ha, tiga ni ya. Pereka bentuk produk, pereka bentuk uh, perabot dan pereka bentuk otomotif. Pereka bentuk industri perlu bijak menyeimbangkan pengguna elemen dan prinsip mereka bentuk serta teknologi dalam rekaan mereka. Mereka perlu menghasilkan produk yang memenuhi aspek-aspek utama reka bentuk iaitu ergonomik. Okey, kita ada belajar sikit. Okey. Uh, tentang ni ergonomi kan pada tingkatan 4 dulu tingkatan tiga. Uh, 3 uh, tentang istilah-istilah ni lah ergonomi keselamatan estetika dan fungsi ingat lagi tak apa itu istilah ergonomi uh, estetika fungsi okey uh, kita Uh, flashback balik ergonomik ni apa ergonomik ni reka bentuk yang selesa kepada pengguna reka bentuk yang selamat untuk pengguna okey ah uh, manakala keselamatan kita tahulah reka bentuk uh, produk kita mesti selamat okey kita jangan buat reka bentuk yang uh, mengancam keselamatan pengguna kita lah okey estetika ni yang cantik yang indah yang unik okay. dan fungsi ni mestilah berfungsi Okey, kita tengok, ha, tengok ni, ha, peringkat bentuk produk ni, okey, apa yang direkanya. Okey, menentukan objektif reka bentuk produk, okey, semua mesti ada objektif dia lah. Kita nak cipta apa-apa, kita kena ada satu objektif. Mengetahui maklumat tentang produk sedia ada, produk sedia ada seperti aspek sejarah, evolusi dan persaingan pasaran. Ya, yeah, ini sangat penting lah, okey sejarah, evolusi. Ha, evolusi ni sebab produk ni berubah-ubah. Maksud evolusi ni berubah-ubah. So, kita kena tahulah. Jangan kita cipta produk dah yang ketinggalan zaman. Kan? Ha, kita kena tahu produk kita tu ikut zaman tu lah. Ha, okay. Mempunyai pengetahuan dan kemahiran dalam lukisan 2D, 3D dan computer-aided designs. Ha, CAD lah. Okey, serta Computer Aided Design Manufacturing, kan seperti AutoCAD, Autodesk, Inventor, NX, Kd, KdMax, 3D Rendering. Ah, ha, yang ini software-software yang kamu nak mereka bentuk, yang kamu nak lukis dia dalam pelbagai sudut yang uh, nak lihat tu. Ah, uh, kita nak terjemahkan uh, imajinasi kita dalam bentuk uh, tiga dimensi lah. Ah, uh, okey, kita nak terjemahkan tu. Ha, tapi kena kreatif lah kalau, kalau tak kreatif, uh, produk kamu akan jadi produk yang tidak segar lah, produk yang ketinggalan zaman dan sebagainya. Merancang kaedah dan susu atur proses penghasilan produk produk dari awal hingga akhir. Okey, ni kerjaya yang pertama. Okey, kerjaya yang kedua ialah mereka bentuk perabot mengetahui dan meneliti konsep reka bentuk perabot yang dihasilkan. Ya, perabot sekarang macam-macam design ada. Memastikan penghasilan perabot memenuhi cita rasa pengguna dan boleh dipasarkan. Menitik beratkan aspek keselamatan. Mengetahui teknologi perabot terkini. Ya, betul. Okay, uh, perabot samalah dengan produk tadi. Okay, cuma perabot ni dia khusus kepada perabot so uh, memang ada kita tengok ada mata pelajaran reka bentuk perabot sahaja. Okey, uh, cikgu ada ramai kawan uh, ataupun apa tu uh, a pensyarah-pensyarah eh yang mereka ajar reka bentuk perabot ni. Ha. Uh. Okey, reka bentuk automotif. Ha, uh, ini apa pula? Membangunkan model prototipe kenderaan untuk tontonan fizikal. Apa itu prototaip? Okey, kita tengok dekat sini, prototaip tu apa? Turun P. Okey, prototaip. Okey, prototaip ialah model berskala penuh yang sesuai digunakan untuk dibuat penilaian dari segi bentuk, reka bentuk dan prestasi. Okey, model yang digunakan Okey, model yang digunakan berskala model berskala penuh yang digunakan untuk membuat penilaian dari segi bentuk, reka bentuk dan prestasi. Okey, kita nak tengok dah. Okey, sebelum kita buat model yang sebenar, kita buat model prototaip. Model prototaip ni model yang berskala penuh, maksudnya sama seperti model sebenar. Tujuan dia apa? Kita nak uh, kita nak senang buat penilaian. Uh, dari segi uh, apa konteks reka bentuk, dari segi prestasi-prestasi uh, ni maksud dia kalau kita boleh uji uji model tu. Ha, uh, tengok apa lagi kelemahan yang boleh kita baiki ataupun apa lagi penambahbaikan yang boleh kita uh, upgrade dan sebagainya. Itu namanya model prototype. Okey. Menghasilkan model uh, prototip kenderaan. Otomotif ni kenderaan. Kita, kita mencipta kenderaan. Bertujuan untuk pengujian dan promosi pemasaran sebelum pengeluaran secara besar-besaran. Mengetahui tentang teknologi otomotif. Mempunyai pelan untuk penghasilan produk otomotif pada masa akan datang. Yes. Kita kena tahulah itulah yang kita kena tengok kan sesuai dengan zaman kita ni okey orang dah mula cipta kereta yang boleh terbang dan sebagainya kan mungkinlah ada sedikit isu tentang kereta terbang tu tapi sebenarnya kalaulah siapa-siapa boleh cipta kenderaan yang terbang ni dan ringan dan boleh didah setiap keluarga dapat membelinya macam kita beli kereta tu alangkah mudahnya kita sebab Uh, kereta terbang ni dia boleh elak jam. kan sekarang kita dah di apa di uh, longgokkan dengan kereta-kereta ni kan hampir setiap rumah ada 3 4 biji kereta 3 4 buah kereta kan Dan, jadi kalau semua ni keluar di atas jalan memang jalan jadi sesak kan jadi kalau boleh cipta kereta terbang tu Memang sangat-sangat berguna. Tapi siapakah yang berjaya? Ha, generasi kamu lah yang kena fikirkan. Ya, kamu kan lebih kreatif, lebih inovatif dan sebagainya. Okey, okay, kita tengok konsep produk dalam reka bentuk industri dan kepelbagaian model produk. Secara umumnya, reka bentuk industri ini boleh dikategorikan kepada tiga. Reka bentuk produk, perabot dan otomotif. Konsep dalam reka bentuk boleh membantu menjana idea bagi menyelesaikan masalah reka bentuk. Okay. Okay. Agar dapat memenuhi kehendak pasaran dan pengguna lah. Ha, ini keyword je juga. Kehendak pasaran dan pengguna. Ha, yang inilah kita panggil apa. Uh, customer is always right lah uh, Customer, uh, pengguna kita ni klien uh, kita ni Mereka nak apa uh, Kita boleh tengok Kita pun sebagai pengguna Kita ada keluarga Kita tengok pengguna Okay, so kita perlukan apa So, daripada situlah tercetusnya Oh, benda ni tidak ada lagi kita boleh cipta Kalau kita cipta benda baru Kita panggil invensi lah uh, Kita cipta satu benda baru Tapi kalau kita upgrade benda-benda yang ada sedia ada ni, kita upgrade. Kita buat yang lebih baik. Kita panggil inovasi. Terdapat tiga konsep penting dalam reka bentuk industri. Itu mudah alih. Ha, ni keyword-keyword dia lah. Mudah alih, ergonomik. Ha, masih lagi kekal dengan perkataan ergonomik dan mesra alam. Okay. Mudah alih ni kalau senang nak faham dia. Kalau boleh, produk-produk kita ni aa, senang dibawa ke mana-mana. Ah macam tu. Okey, senang dibawa ke mana-mana. Okey, macam ni gambar contoh ni dia bagi telefon bimbit lah ataupun telefon pintar smartphone. Kemudian ergonomik. Ergonomik ni ah kita kita nak produk kita selesa. Okey. ah kita tak maulah cipta telefon. Contohnya produk telefon kan. Kita cipta telefon kan. ah yang terlalu licin. Kita nak ah, cipta produk yang mudah alih tetapi terlalu licin Ha, licin macam mana? Pegang-pegang jatuh. Telefon kita pula diperbuat daripada kaca Pecah. kan Beli mahal-mahal. Uh, kemudian, terlepas jatuh. Pecah. Rugi RM2,000-RM3,000. Okay? Ha, maksudnya, tak ergonomik lah. Ha, kemudian, mesra alam. Kalau boleh, kita cipta produk-produk yang sekarang ni. Alam kita sekarang tengah tenat. Kan? Banyak uh, orang kata apa? Uh, kekejaman kita buat pada alam ni kan. Dan kalau kita tak cipta produk yang mesra alam, maksudnya boleh biodegrasi, boleh lupus, boleh apa lagi. Uh, kita menggunakan bahan-bahan kita semula. nah Kalau kita tak cipta perkara uh, kita me mengambil aspek mesra alam ni, maka kita pun akan tinggalkan untuk generasi akan datang ni satu generasi yang tak boleh nak hidup senang dah aa, nak nanti satu hari nanti tidak mustahil kamu ingat jaga cikgu ni udara pun kena beli ha sebab udara bersih dah tak ada tinggal aa, tinggal udara kotor saja udara pun kita kena beli di kedai nak dapatkan udara bersih ha minta jauh lah zaman tu kan Ha, tapi kita boleh cegah semua benda ni dengan apa? Kita boleh cegah dengan ha, inilah peranan pereka bentuk industri. Mereka cipta produk-produk yang mesra alam. Okey, tahukah anda konsep penghasilan produk terbahagi kepada dua? Berorientasikan pasaran yang lebih memenuhi cita rasa pengguna awam dan domestik. Berorientasikan teknologi yang lebih peka kepada kecanggihan teknologi yang digunakan. Ha, yang ini okey macam ni. Yang pertama, kita cipta sebab kita nak, uh, nak uh, sesuaikan dengan cita rasa pengguna. Okay, yang ha, ni yang pertama. Okay, uh, yang kedua, kita nak update dari sisi teknologi. Kan, nah, kalau kita tengok apa komputer kan, uh, ni produk juga komputer ni. Uh, kita tengok dia punya prosesor kan, I, uh, i7, i8 lah, i10 lah kan. Ya. Ha, kemudian macam-macam lagi kita tengok uh, Windows pun dah keluar Windows berapa, Windows berapa. Sebab nak kejar teknologi tu supaya teknologi ni dia sebenarnya membantu lebih mempercepatkan proses-proses tu dan sebagainya. Okay, telefon bimbit kita kan. Uh, kenapa mesti ada uh, uh, apa tu number-number tu ya. kan. Okay, jadi sebenarnya dia nak bagi tahu dengan nombor ni sebenarnya teknologi telah diupgrade kan. Okey Kemudian elemen merentasi kurikulum, kita tengok sains dan teknologi. Penciptaan dan pembangunan teknologi satelit telah membantu manusia dalam aspek komunikasi, keselamatan dan bencana alam. Ya, yeah. okay. Ah ha, Kita tengok ha, mencipta satelit itu sendiri pun satu sumbangan yang besar kepada negara lah. Ha, iaitu kita tengok daripada atas, kita boleh dapat GPS. Apa tu GPS? Geographical Positioning System. Okay, kita nak tengok lokasi kita dan sebagainya. Lepas tu kita nak berkomunikasi. Sekarang kita dapat berkomunikasi dengan lebih mudah. Okay. Uh, kemudian kita nak tengok amaran bencana-bencana alam, tsunami, ombak dan sebagainya. Kita boleh tengok daripada setelah itu. Uh, tengoklah bila kita cipta sesuatu yang bermanfaat besar ni. Uh, ingat tadi perkataan tadi. Apa dia? Bermula huruf U, berakhir dengan N. Utility utilitarian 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 okey okey kita tengok konsep mudah alih ya eh? okey macam mana dikatakan mudah alih mudah alih ialah keupayaan sesuatu produk untuk dibawa ke mana-mana selamat dan boleh digunakan dengan dalam pelbagai situasi konsep ini bercirikan produk pintar okey produk pintar smart produk okey dan ringkas tetapi kompleks pembuatannya Saiz dan berat satu produk menjadi faktor fokus utama rekaan. Contohnya telefon bimbit, barangan elektrik dan telif, uh, teknologi informasi contoh uh, contoh evolusi. Produk mudah alih yang direka bentuk untuk pengguna. Okey, eh? nampaklah perubahan evolusi tu. Ha, ini panggil evolusi. Apa yang berubah daripada telefon bimbit yang besar, semakin kecil, semakin nipis dan semakin banyak fungsinya. Okey, kita tengok ergonomik pula. Ergonomik, konsep ergonomik berkaitan dengan anatomi manusia. Apakah itu anatomi? Okey, kita tengok dekat huruf A dekat sini. Anatomi. Okey, anatomi ialah ilmu berkaitan dengan struktur fizikal manusia, haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Ha, itulah anatomi. Maksudnya, Okey, berapa saiz mata, lebar, muka, telinga dan sebagainya. Okey, yang ni kamu nampak lah. Kalau kita berdiri, lain pula saiz dia. Kalau tengok tepi, kanan, kiri, apa, panjang tangan, panjang kaki, haiwan dan sebagainya. Tapi kita cipta untuk manusia, kita tengok lah. Contohnya kita tengok, uh, kalau nak cipta telefon, kita tengok anatomi jari kita lah. Uh, macam mana nak pegang telefon tu dan sebagainya. Okey, aa.. Uh, boleh tak kalau kita cipta telefon yang lain sikit. Ha sekarang cikgu tengok ada orang cuba mencipta telefon tu dalam bentuk jam, kan? Ha, apa tu? Ha, berkonsepkan bentuk jam boleh dipakai di lengan dan sebagainya. Ha, itulah kita tengoklah masalah dan apa lagi kita boleh upgradekan dan sebagainya. Okey, konsep ekonomi itu juga uh, Sesuatu reka yang memiliki ciri-ciri ergonomi yang baik mampu mengurangkan kadar kemalangan. Ya, betul. Okey. Uh, kadar atau kecederaan kepada pengguna. Oleh sebab itu, mereka bentuk perlu menitik beratkan aspek kemanusiaan dan faktor keselamatan dalam rekaan manusia. Okey. Ciri-ciri ergonomik tadi, cikgu, uh, cikgu sikit tadi. Ciri-ciri penting ergonomik ialah efisien, selamat, selesa, serasi, Apabila pengguna menggunakan sesuatu produk, aa, memang eh kalau kita dapat cipta sesuatu produk ataupun aa, yang baik produk yang yang memenuhi ergonomi ni kita kita jatuh, akan jatuh cinta sebab kita guna je selesa dah kita tak akan berpindah kepada produk yang lain lah. Aa, itu sebab bila kita cipta produk kita kena utamakan ergonomi. Okey kita tengok gambar ni ya. Aa, nampak tak? nampak dia ada ukuran-ukurannya. Dimensi dia, ukuran, uh, dia punya anatomi tadi. Aa, macam mana nak duduk kan. Dan, macam kamu duduk sekarang ni lah. Kamu duduk atas kerusi kan. Kalau kerusi tu terlalu tinggi, macam bangku tu, kamu terpaksa kaki kamu tergantung. Kaki kamu akan lenguh. Bila lama-lama sangat tergantung, akan lenguh dan sebagainya. Okey. kemudian, uh, nah, ni macam apa ni, alat apa ni. Uh, pedal okey ah uh, untuk senaman ke okey cikgu tak pasti ni apa okey yang ini kita tengok apa tu pegang handycam kan ha, uh, kemudian ni macam-macam lah alright ha, uh, ni cara satu lagi cara ilustrasi untuk kamu persembahkan macam mana ergonomik itu untuk produk uh, nanti bila kamu buat kerja khusus dia ada satu bahagian kalau kamu ambil reka bentuk produk, reka bentuk industri. Kamu kena tunjukkan bagaimana penggunaan aa, produk kamu aa, selesa tu. Dia namakan aa, ilustrasi ergonomik lah. Haa, ni cara dia. Kita tengok. Ada contoh dah. Okey, kita tengok sekali aa, satu lagi. Tahukah anda kerapan penggunaan jari tangan dan cara duduk yang tidak betul ha, semasa menggunakan komputer. Komputer. Boleh menyebabkan kita mengalami sindrom gangguan trauma kumulatif. Ataupun dalam bahasa Inggeris, kumulatif trauma disorder. Ha. Sebab apa kita dah tak selesa tu lah. Iaitu kita kerasa sakit, kebas, lenguh, sengar pada otot tulang, sendi serta orang sarah manusia. Itu sangat penting. Kita kena faham tajuk ergonomi. Kita nak mereka sesuatu, mestilah pastikan ianya ergonomi. Okay dan seterusnya konsep mesra alam. Konsep mesra alam melibatkan proses pembuatan, penggunaan dan pelupusan produk yang tidak menjejaskan alam ah, ni ya. Ah. Menjejas ke highlight kat sini lah. Tidak menjejaskan alam sekitar dan kehidupan lain. Ah yang ini sangat penting untuk ah, eh, kelestarian. Ah, sustainable. Kita nak kita generasi akan datang semua akan boleh hidup Uh, selesa. Ha uh, tadi kita cerita waktu nak guna barang tu selesai. Sekarang kita nak cerita zaman ke zaman berubah ni, kan? Ha uh, sekarang kalau kamu tengoklah alam sekitar kita semakin tenat. Ha uh, di Malaysia ni orang buang sampah, kan? Ha uh, sekarang ni isu apa? Cikgu eh uh, uh, keluar topik sikit isu tu. emas. Uh, mas, orang buang mas merata-rata. Kan, kita jumpa emas di mana-mana kan. Ha, sebenarnya ha, itu adalah budaya yang tidak baiklah. Ha, jadi kamu kalau dah tak pakai emas tu, masukkan dalam tu sampah. Buang dalam tu sampah, ikat elok-elok dan sebagainya. Jangan campak merata-rata. Okey, emas ni pula bukan kita boleh kutip suka-suka hati emas orang lain kan. Nah, kalau sampah dulu-dulu kita faham, sampah kita tolong kutip, kita tolong masukkan dalam tu sampah. Tapi bila kaitan dengan emas sekarang ni, dia ada kaitan dengan virus. Jadi banyak orang biarkan emas yang terbuang tu. Jadi lama makin lama makin lama makin bersampahlah kita punya sit, uh, suasana kan. Jadi uh, kita okey masuk balik tajuk tadi kita sebagai pereka bentuk produk kita pastikan produk kita mesra alam. Janganlah produk kita tambahkan lagi sampah yang ada. Okey, pelbagai dasar dan peraturan dibuat memastikan pengeluar menghasilkan produk yang mesra alam melalui penggunaan bahan bersifat kita semula. Ya. Yeah. Okey, contohnya industri otomotif penggunaan besi telah digantikan dengan bahan daripada komposit yang lebih tahan. Okey, apa itu bahan komposit? Kita tengok glossary. Okey, komposit ialah polimer baharu yang dapat diperkukuhkan dan menjadi pelbagai guna. Ah, ha, polimer. Apa itu polimer? polimer ni kalau kita bah faham bahasa umum tu macam plastik tu lah. Tapi plastik tu sejenis bahan polimer. Okay, polimer tu uh, bahan kimia yang kita boleh cantum-cantum jadi satu satu benda yang keras, yang lebih baik, yang lebih tahan dan sebagainya. Uh, okay. Alright. Yang seperti kaca. Selain itu penggunaan bahan baru juga diteroka untuk menggantikan bahan berasaskan sumber alam semula jadi seperti produk biodegradasi. Apa maksud biodegradasi ni? Ah uh, uh, biodegradasi. Ha, biodegradasi. Ha maksud dia boleh lupus, dia boleh hancur sendiri, terhancur sendiri. Okey produk-produk biodegradasi ini mengambil masa yang singkat untuk terurai dan lebih mudah untuk dikitar semula dan selamat kepada alam. Nah kita tengok ni contoh-contoh ah. Jerami kita boleh tukar jadi apa ni? Ha bahan menjaring pinggan, mangkuk uh, apa tu? Uh, untuk kita tapau kan ataupun untuk kita makan lepas makan a uh, kita kita Uh, masukkan dalam plastik sampah pun lama-lama dia akan hancur sendiri dia akan jadi debu sendirilah ha, contohnya bulu kita buat bekas seberguna dan sebagainya Okay, kita tahukah anda ciri-ciri produk mesra alam, pembuatan, penggunaan dan pelupusan tidak mendatangkan kemudaratan dan kerosakan? Ya, dihasilkan daripada bahan mentah yang banyak dan mudah Sisa sisa daripada pembuatan tidak memudaratkan alam dan kehidupan. Keluaran sampingan boleh diguna semula. Nah, ha, bagus sangatlah kalau kita boleh diguna semula. Selain daripada konsep produk, model model produk juga penting aa, sebelum menghasilkan sesuatu reka bentuk. Ini adalah kerana memastikan hasil reka bentuk produk dapat memenuhi kriteria yang diperlukan dalam spesifikasi spesifikasi produk. Contohnya model dalam reka bentuk ialah model skala. Okey, ada tiga model ni, model skala, model ergonomi dan model prototype. Uh, apa dia ni model skala apa dia model ergonomi apa dia model prototype okay, kita tengok ergonomi ni hari ni perkataan yang paling popular lah pada hari ini okey okey kita tengok model skala model skala uh, skala ni apa Sa kalau kita, kita tengok kita belajar matematik sikit kan satu uh, nisbah 4 satu nisbah 10 satu nisbah 25 okey apa dia skala Ha, kita tengok ha, model skala representasi fizikal atau objek berdasarkan produk yang akan dihasilkan. Model jenis ini boleh dihasilkan sama ada dengan dalam skala yang lebih kecil ataupun skala yang lebih besar daripada bentuk asalnya. Fungsinya adalah untuk digunakan sebagai pandang menghasilkan objek dalam saiz sebenar. Ha, kalau dia terlalu kecil, kita boleh kecilkan ha, kapal terbang yang besar tu. Kalau kita nak nak study uh, kapal terbang kena buat yang saiz sebenar susah lah untuk kita waktu tu lah kita wujudkan model skala model skala ni kita kecilkan kapal terbang tu kita boleh study lagi kita tengok bentuk dia kita tengok secara holistik keseluruhan kalau dia terlalu besar kita akan tengok uh, part by part saja kan kita tak mampu tengok holistik melainkan kita ada satu drone yang boleh naik terbang tinggi tengok dalam saiz kecil Okey, ha, tu ada fungsi lah. Model skala. Kita boleh kecilkan ataupun boleh besarkan. Ikut nisbah tertentu. Okey, model ergonomik pula merupakan model yang mempunyai ciri-ciri ergonomik. Okey, apa ciri-ciri ergonomik tu? Okey, boleh dibuktikan secara fizikal profil ke bentuk. Okay. walau bagaimanapun, walaupun pelbagai produk dihasilkan oleh seorang pereka bentuk perindustrian, aspek keselamatan dan keselesaan Pengguna merupakan etika reka bentuk yang harus dipatuhi, yes. Ha, kita mesti utamakan keselamatan dan keselesaan pengguna. Kita tak mahu pengguna kita akan ada kemalangan. Bukan kemalangan kita, kemalangan menggunakan produk kita. Okey? Haa, uh, kalau kemalangan disebabkan kecuaian, lain cerita. Tapi kemalangan disebabkan desain itu sendiri. Haa. Uh, Raja 5.1 menunjukkan contoh reka bentuk papan kekunci yang ergonomik. Okey, yang sebelah sini yang konvensional. Konvensional masa dia biasa kita tengok yang biasa menyebabkan tidak selesa. Ah, ha, kenapa tidak selesa? Okey, kita tengok dekat sini nampak kedudukan tangan tu. Okey, tangan dia dia lurus sangat. Bila lurus sangat sebenarnya ciptaan tangan ni dia dia lebih selesa kalau kita uh, kita tak perlu apa ni? Uh, kalau bahasa utara tu berempot. Nah. Ha, tangan kita kena macam tu sikit kan? ha, macam tu sikit. Ha. Okay, yang ini kalau ikut bentuk badan kita, dia kan memang macam tu. Dia datang daripada ha, macam tu. Macam tu. So, kita kita boleh sebenarnya cipta satu keyboard papan kekunci yang ergonomi. Ya, tapi peliklah sikit kalau sudah kita tak pernah tengok kan. Tapi sebenarnya orang dah buat kajian kaedah yang ini keyboard ni lebih selesa lebih ekonomik okey model prototipe. kita tengok apa itu model prototipe. model prototipe merupakan produk yang serupa hampir menyerupai produk sebenar yang akan direka bentuk model ini dihasilkan untuk mengenal pasti menguji kemampuan spesifikasi Tahap kekukuhan, nilai keberkesanan dan kelemahan reka bentuk sebelum proses pembuatan produk itu dilakukan. Rajah 5.2 menunjukkan ujian kemampuan sebuah kereta dari aspek kelajuan, cengkaman, imbangan, spesifikasi dan sebagainya. Ha, nampak tak? Ha? Okey, ini model prototipe ni. Ha, tadi skala kita boleh besarkan, boleh kecilkan. Tapi kalau model prototipe, kita nak sama saiz ha, dengan dengan model tu lah. Ha, ha, hampir sama. Kalau boleh hampir sama 100%. Sebab kita nak uji dia. Ha, yang ni sebab kena ada. Sebab ini bukan lagi kita nak design dia. Tapi kita lebih kepada nak uji pula. Kita nak tengok. Ha, penggunaan model ni. Ha, boleh capai apa. Tahap bintang berapa. Ha, mereka adalah. Ada punya bintang-bintang dia kan. Kalau macam kereta ni. Kita panggil apa? End cap dia ada bintang-bintang dia kita tengok kan ya. kamu boleh tengoklah yang macam kereta yang mereka test kan mereka letak ada patung tu lepas tu mereka jalan uh, uh, gerakkan kereta tu dengan patung tu sekali dengan kelajuan yang tinggi dan bagi uh, menghempas ada tempat dia tengok berapa kerosakan yang berlaku dan sebagainya lah. Ha, uh, itu kita panggil uh, ujian untuk model prototype lah dan sebagainya. Okey. Kalau kita tengok dekat sini okey okey kita tengok a uh, yang ini uh, kamu punya projek apa. okey cikgu nak tunjuk kamu proses-proses uh, yang dibuat ni okey proses menghasilkan a uh, tetikus uh, model tetikus cikgu suka tunjuk ni dia sebab dia ada proses dia okey mula dengan lakaran okey tetikus ni ada mouse ni ada dah di pasaran tapi kamu nak buat versi versi kamu sendirilah. Okey, kita buatlah pelbagai bentuk lakaran tertikus yang ikut kita nak tengok tadilah selesa kan, okay. ergonomik yang ergonomi, okey, yang cantik. kita dah belajar tadi kan estetik kan. Okay. jadi kita lakarlah. Lakar. tak pandai lakar. tak pandai lakar, belajarlah kalau kamu minat nak jadi pereka bentuk industri. Kamu kena pandai melakar. Okey, lepas tu ini kajian warna. Okey, okey. Tahukah anda reka bentuk industri adalah bidang berkaitan dengan pembangunan produk baru berdasarkan kelemahan produk sedia ada? Ya, kamu kena tahulah. Okey, apa kelem kelemahan produk mouse yang ada di sekarang ni? Ha, ha apa dia? Okey, ha, jadi kita kena senaraikan kelemahan tu. Kita pastikan produk terbaru kita tidak ada kelemahan itu okey tengok alat-alat dan bahan nak bina model ini okey kita tengok okey nampak ah ha? telah studies uh, yang nombor 10 ni apa a uh, span modeling foam lah ha yang ini kamu selalu guna modeling foam yang warna hijau ni span ni kamu buat cucuk Uh, gubah bunga kan uh, tapi sebenarnya ada banyak fungsi-fungsi yang lain. Okay, kita tengok alatan ni. Okey, pisau NT. Uh, pisau yang boleh kita panjang pendekkan. Okey, berus cat. Uh, yang ketiga pengikis. Ah uh, okay. Yang keempat kertas pasir, yang kelima gerudi tangan. Okey, yang keenam ialah pengeras hardener. Ah uh, yang keenam ni hardener. Alright. Ah uh, nampak ni uh. Kemudian uh, si, yang ketujuh si, simen dempul keras. Yang kelapan simen dempul halus. Yang kesembilan cat emulsi. Yang ke sepuluh span. Ha, yang tadilah. Yang sebelas uh, penyembuh warna. Yang ke belas thinner. Okey. Uh, kita tengok. Uh, kalau tengok bekas ni lebih kurang samalah. Cuma kita kena bacalah dia punya label tu apa apa ataupun kita tahu fungsi dia. Okey, kita tengok dekat sini proses penghasilan model model tertikus Okey. Ha kita tengok a uh, ni antara bentuk yang dihasilkan tadi. Okey, peta uh, gunakan bahan seperti span membentuk rekaan, lakukan proses ini dengan berhati-hati menggunakan kertas pasir dah sebagai kemasan. Okey, kertas pasir tadi tergosok bagi halus. Kemudian sapukan cat emulsi. Nampak cat emulsi tu bila kita sapu dapat satu lapisan yang uh, orang kata menutup uh, span tadi. Kemudian setelah kering sapukan hasilkan dengan simen dempul keras ataupun poli putih. Okey. Pati ke putih. Uh, untuk kita nak dapatkan uh, tekstur keras tu. Uh, kemudian kita hal, kita Uh, orang kata perhaluskan simen yang keras tadi tu, permukaan simen yang keras tadi dengan simen dempul halus pula. Gunakan tina serta berus untuk meratakan permukaan projek. Okey, kita akan dapat satu permukaan yang lebih licin daripada tadi. Setelah kering, semburkan dengan cat berwarna putih. Pastikan cat disembur dengan rata dan biarkan kering. Okey, cat warna putih ni kita ambil macam seperti cat alas lah. Okey, dan kemudian kita sembuh dengan cat warna lah. Ha, waktu ni kita nak masukkan warna apa pun dah, dah cantik dah. Sebab tapak dia warna putih. Alas dia warna putih. So kita boleh dapatkan. Uh, uh, kita boleh uh, gunakan warna-warna macam inilah warna silver dan sebagainya. Okay, model produk yang mempunyai ciri-ciri ergonomik. Kita boleh tengok balik dan sebagainya. Okay. Uh, yang ini satu lagi projek ialah menghasilkan berus ajaib. Uh, yang ini kita ambil inspirasi daripada alam semula jadi iaitu obor-obor. Okey, -obor. uh, okay. daripada obor-obor ni lah kita olah lagi sehingga yang ini kita panggil uh, olahan lah. Okey, olahan. Olahan, kalau kamu tengok daripada obor-obor kita olah-olah jadi satu model. Uh, kita panggil apa? Berus. Berus apa tadi? Berus ajaib. Okey, kita bila kita tengok berus ajaib ni, uh, kita dapat dah reka, uh, reka bentuk dia. Uh, nampak ni, kita dapat gambaran reka bentuk dia. Uh, okay, Okey, kita tengok uh, daripada bentuk yang kita lakar tadi. So, kita cuba bentukkan keseluruhan semuanya. Uh, dan kita tengok kat sini. Okey, kita apa tu? Aa, kita cuba hasilkan model mokap lah. Aa, apa itu model mokap? Kalau kita tengok sini ada istilah mokap. Model mokap. Okey, kalau kita tengok apa itu mokap. Nah, sini kita tengok mokap ialah karya atau model awal berbentuk tiga dimensi. Ha, bila kita dah dapat lakaran tadi, kita nak cuba buat model dulu. Model orang kata apa? Model uh, kita panggil apa? Model untuk kita nak main-main saja. Ha, kita nak dapatkan bentuk-bentuk yang bentuk-bentuk uh, uh, yang kita daripada 2D tadi kita lukis kepada 3 dimensi tadi. Ha, itu dipanggil model mockup. Okay, uh, ini ya lah model mockup yang telah saya uh, nampak. Uh, ini cara uh, kita tunjuklah penggunaan dia. Uh, ini bila kita buat ilustrasi persembahan kita kena bijaklah nak lukis uh, bagaimana menunjukkan penggunaan dia yang sebetulnya lah dalam imajinasi kita tu lah. Uh, itu sebab. Uh, untuk jadi pereka bentuk industri ni, kita kena ada imajinasi yang baik dan kita kena pandai melakar dan kita kena pandai persembahkan lakaran kita ni supaya semua orang boleh faham. Okey sebab benda ni tak jadi lagi kan. Nah, inilah cabaran untuk pereka bentuk industri. Okey elemen merentasi kurikulum, kreativiti dan inovasi. Gunakan kreativiti dan imajinasi anda untuk menghasilkan sesuatu yang kreatif berdasarkan sumber alam semula jadi. Okey kita tengok uh, mu, apa kelebihan uh, mod uh, projek uh, yang inovasi yang kita buat ni. Okey mudah dipegang, okey mudah ditanggalkan penutup, boleh masukkan cecair. Okey cecair itu ditutup dengan ketat dan sebagainya. Dan uh, bila kita mencuci, dia ke, uh, kita tak payah dah masukkan sabun dan sebagainya, terus keluar daripada daripada brus tadi. Okey, reka bentuk industri penting dalam kehidupan kerana menyumbang kepada pembangunan sosioekonomi teknologi. Bidang ini berjaya berjaya melahirkan masyarakat yang kreatif dan inovatif. Ya, yeah. okey ini kita tengok a uh, cikgu nak perkenalkan juga lukisan unjuran autografik. Uh, apa tu unjir, lukisan unjuran autografik? Kita tengok uh, ni ya pandangan atas, pandangan pelan. Okey, uh, ini pandangan sisi. Okey, ini pandangan hadapan. Nah, sisi, sorry, sini. Ini pandangan hadapan. Kita, autografik ni adalah satu lukisan seperti kita nak melihat dengan uh, jelas mengikut dimensi yang betul lah. Okey. Ini alatan yang diperlukan untuk menghasilkannya. Okey. So, dekat sini kita dapat uh, lihat ialah Okey, kita pergi kepada rumusannya. Rumusannya ialah Okey, kita belajar tadi ialah aa, reka bentuk industri. Reka bentuk industri, prospek hala tuju reka bentuk industri menawarkan peluang kerjaya yang luas sejajar dengan perkembangan dasar industri negara tadi merangkumi pelbagai disiplin berbeza seperti kejuruteraan, perubatan, agrosain, Reka bentuk mengaplikasikan elemen dan prinsip reka bentuk memenuhi aspek reka bentuk, keselamatan ekonomi, fungsi dan estetika. Contoh kejayaan reka bentuk produk, reka bentuk perabot, reka bentuk otomotif. Okey, konsep produk. Okey. Uh, konsep mudah alih, ergonomi dan mesra alam. Uh, model produk, model skala, model ergonomi dan model prototipe. Okey, kita dah belajar semua ini. Harap anak-anak boleh ingat. Okey, sila jawab soalan penungguan yang cikgu sertakan link di bawah ini. Okey, kalau tak faham, boleh tanya, boleh komen di dalam ruangan yang disediakan. Okey, harap kamu dapat mengikuti kelas cikgu. Dan jumpa lagi insyaAllah di kelas cikgu yang akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.